Assalamualaikum, selamat pagi. Selamat petang. Pagi pula. Selamat langsung untuk kejohanan Malaysia Super Schools Rugby 15. Untuk pertemuan dan seterusnya di kumpulan C antara Sekolah Menengah Sains Tuanku Saiputra yang mengenakan jersi berwarna biru menentang pasukan Sekolah Menengah Kebangsaan Sultan Yahya Petra 1 daripada Kelantan yang mengenakan jersi warna hitam. Okay.
Sebelum kita memulakan perolehan pada petang ini, dijemput Encik Rashadi bin Cermat, Timbalan Pengarah Sektor Pengurusan Murid Jabatan Pendidikan Negeri Perlis untuk turun ke padang bagi sesi bersalaman.
Oh!
Thank you.
Thank you.
Jedok wei. Thank you.
Thank you.
Potensi. Nak tunjuk kau Terra? Walau terduduk, Milo Cans pastikan kau bertenaga untuk tunjukkan potensi. Nak teruk ke potensi? Nak tunjuk kau Terra?
Walau terduduk, Milo Cans pastikan kau bertenaga untuk tunjukkan potensi.
Thank you.
Yeah!
Yeah!
Come on.
Ada mahu yang berapa? Ada mahu yang berapa?